Welcome to MRT Sungai Buloh Kajang line. Kindly make space for other passengers to enter. Station berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. You are now approaching Kampung Selamat. Exit to the left door. Station berikutnya, Kuala Damansara. Next station, Kuala Damansara.
hati berdi, kuasa damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching kuasa damansara. Exit to the left door. Station berikutnya, Kuasa Central. Next station, Kuasa Central. You are now approaching Kuasa Central. Exit to the left door. Station berikutnya, Kota Damansara. Next station, Kota Damansara.
Kota Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kota Damansara. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya. Next station. Surian. You are now approaching Surian. Exit to the left door. Station berikutnya, Mutiara Damansara. Next station, Mutiara Damansara.
Liberty, Mutiara Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Mutiara Damansara. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, bandar utama. Next station, bandar utama. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, TTDI. Next station, TTDI. Thank you.
akan tiba di TTDI. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching TTDI. Exit to the left door. Station berikutnya, Filio Damansara. Next station, Filio Damansara. Filio Damansara. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Filio Damansara. Exit to the right door. Station berikutnya, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Next station, Pavilion Pusat Bandar Damansara.
You are now approaching Pavilion Pusat Bandar Damansara. Exit to the left door. Station berikutnya, Manulife Semantan. Next station, Manulife Semantan. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen sambungan ke KL Central untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL and KL Monorail Line. Thank you.
MRT, Museum Negara. Ini adalah stesen sambungan ke KL Central untuk LRT Laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Museum Negara. This is a connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL, and KL Monorail Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Pasar Seni. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan ke Laluan KTM. Next station, Pasar Seni. Interchange station with LRT Kelana Jaya Line and connecting station to KTM Line. Tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan ke Laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with LRT Kelana Jaya Line and connecting station to KTM Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Merdeka. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang dan Sri Petaling. Next station, Merdeka. Interchange station with LRT Ampang. Anda akan tiba di Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang dan Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with LRT Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door.
stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang, stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang, connecting station to KL Monorail Line. Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is a connecting station to KL Monorail line. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Tun Razak Exchange, TRX. Next station, Tun Razak Exchange, TRX. Tun Razak Exchange, TRX. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Tun Razak Exchange, TRX. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Cochrane. Next station, Cochrane. Thank you.
akan tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Ion Maluri. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Next station, Ion Maluri. Interchange station with LRT Ampang Line. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens and disabled persons. Stesen berikutnya, Taman Pertama. Next station, Taman Pertama.
akan tiba di taman pertama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching taman pertama. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Taman Midah. Next station, Taman Midah. You are now approaching Taman Midah. Exit to the left door. Station berikutnya, Taman Mutiara. Next station, Taman Mutiara.
tiba di Taman Mutiara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Mutiara. Exit to the left door. Station berikutnya, Taman Kolot. Next station, Taman Kolot. Akan tiba di Taman Kolot. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Kolot. Exit to the left door. Station berikutnya, Taman Suntex. Next station, Taman Suntex. Thank you.
seperti Taman Suntex. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Taman Suntex.